KPM Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kita dalam sukses SPM 2022 bersama dengan saya Azhar Hilmi dan yang pastinya anda sedang menonton pada ketika ini di Didik TV KPM. Kita doakan semoga semua berada dalam keadaan baik, sihat dan sejahtera. Untuk hari ini kita nak teruskan penerokaan kita pembelajaran kita dan ulang kaji kita untuk mata pelajaran hmm mata pelajaran apa ya? Saya rasa macam asas kelestarian betul ke salah? Kita saksikan dulu profil guru ini. Baik itu dia guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini untuk mata pelajaran asas kelestarian. Betul ke cikgu? Ya betul. <laughs> Terkejut cikgu. Okey. Hari ini kita bersama dengan cikgu Nur Ashrani. Ya saya. Aa, daripada SMK Pucuk Perdana cikgu ya. Ya Pucuk Perdana. Okey. Dan kita ada juga juru bahasa kita cikgu Siti Zubaidah Ahmad daripada SK Aa, Sekolah Pendidikan Khas Kuantan Indra Mahkota 2. Ah yang akan Aa, membantu murid-murid berkeperluan khas untuk memahami apa yang kita nak belajar pada hari ini. Baik cikgu. Berkenaan dengan asas kelestarian ni sebenarnya apa fokus kita cikgu? Okey, asas kelestarian ni dia bertujuan mengeluarkan pelajar-pelajar Uh, dalam bidang contohnya Bidang kejuruteraan mm -hmm. Tapi dia Apa tu Menjaga alam sekitar Baik. Sustainable mm -hmm. Okey uh, Kelestarian alam sekitar lah yang Jadi kejuruteraan Dan juga alam sekitar Maksudnya yes. Jaga alam sekitar tu ha, juga Kalau dia buat pembinaan mm -hmm. Tidak merosakkan alam sekitar Baik Tapi cikgu Kita tidak akan Berdua sahaja di sini Ataupun bertiga Dengan cikgu Siti Zubaidah Yang mana kita akan ada Murid-murid Yang akan bersama dengan kita Pada hari ini Saya dah fahamkan Murid-murid daripada SMK Pucung Perdana Ya ha, Saya bawa anak-anak saya Ha, itu dia. Apa khabar semua? Assalamualaikum. Ah, ha, itu dia semua bersemangat. Sihat ke semua? Ah, ha, dia orang dia orang anggur ni ya, cikgu malu halu semuanya ni. Tak apa. Sihat. Baik cikgu, boleh kita berkenalan dengan murid-murid kita cikgu? Okay, okay cikgu boleh. cikgu perkenalkan seorang demi seorang insya-Allah. Okey, assalamualaikum. Okey, hari ni saya bawa anak-anak saya daripada SMK Pucung Perdana ni bakal Uh, bakal menduduki SPM tahun 2022. Ya. Yeah. Okey. Pertama saya perkenalkan yang atas sekali yang perempuan tu Amira. Mm -hmm. Okey Amira, say hello. Okey. Dan Hai. yang kedua yang mm -hmm. sebelah Amira adalah Syahid. Baik Syahid. Okey. Mm -hmm. Dan di bawah Syahid tu adalah Syami. Hai Syami. Okey. And then net bawah sekali Nurul Najwa. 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 Ha. Jadi keempat-empat murid akan bersama-sama dengan kita dan juga jutaan penonton murid-murid dekat luar sana juga. Ah cikgu yang akan bersama kita pada hari ini. Jadi cikgu saya tak nak lengahkan masa lagi tadi najwa dah bisik, abang cepat sikit bang kita nak belajar ni katanya. Ah oh, memang jadi mereka kita... semangat berkobar-kobar. Betul cikgu. Okey jadi kita mulakan kelas kita pada hari ini cikgu. Silakan. Okey. Okey hari ini kita mulakan kelas kita. Okey, dah bersedia anak-anak? Okey, kita teruskan nah. kelas kita okey. Okey, hmm. hari ini saya nak ajar awak semua tentang bab tiga. Okey? Hmm. Rawatan sisa pepejal. Okey, rawatan sisa pepejal kat sini. Kita nak tengok dulu apa maksud sisa pepejal tu. Baik. Definasi sisa pepejal. Ya, cikgu. Okey, sisa pepejal kat sini dikenali bahan yang diperlukan oleh manusia yang tidak diperlukan. Okey, yang tidak diperlukan oleh manusia dan perlu dilupuskan. Ya. Yeah. Okey, ia juga dikenali sebagai nama glamour dia sampah. Wow. Ha, betul tak kat sekolah kita banyak tu sampah kan? Okey. Sisa pepejal ni, kalau tak untuk pengetahuan anda semua, setiap orang keluarkan sisa pepejal, betul tak? Ya, yeah, betul. Setiap cik hari cik. kita buang sampah, betul tak? Betul, cikgu. Ha, cik. okey. Dia terus bagi masuk dulu. Mhm. Uh -huh. Okey. Ini adalah contoh sisa pepejal. Okey. Ha, inilah sisa pepejal yang biasa dibuang setiap hari. Okey, next kita pergi kepada... Okey, anak-anak tengok kat sini kategori sisa pepejal. Baik. Sisa pepejal dia ada kategori-kategori dia. Okey. Tengok ada berapa kategori sisa pepejal kat sini Amira. Silakan Amira. Lapan. Lapan, okey. Bagus Amira. Okey, kita tengok kat sini. Kita tengok satu-satu. Pertama, sisa pepejar rumah. Okey. Contoh sisa pepejar kat rumah. Sisa pepejar ni dihasilkan oleh sesu sesuatu isi rumah. Tak kisahlah abang, adik, kakak. Okey. Atau siapa saja termasuklah sisa tam tumbuhan. Ya. Makna sisa taman. Mak-mak mm -hmm. awak bercucuk tanam, potong rumput. Itu adalah sisa taman. Baik. Okey. Contoh sisa pepejar dekat rumah. Contohnya Syahid, apa yang... Mak awak sering buang sisa pepejar dekat rumah? Dekat dapur biasanya? Betul. Sekali okay, lagi, Okey, Syahid. Kuat sikit, okay, Syahid. Botol plastik. Botol, plastik. plastik. Ya, yeah, ha, ni ada dekat depan saya ni botol plastik ni. Ya. Yeah. Okey. Kita tengok guys tu, kemudian sisa pepejal uh, awam. Mm -hmm. Okey, sisa pepejal import. Sisa pepejal import ni, maknanya sisa pepejal dihasilkan daripada negara lain dan diimport ke Malaysia untuk diproses dan dilupuskan oh, ataupun okay. Baik. Maknanya kita apa-apa saja yang dibawa daripada negara luar. Mm -hmm. Kemudian sisa pepejal perindustrian. Okey, perindustrian ni apa-apa aktiviti perindustrian. Ah ha, kilang apa dia akan hasilkan sisa pepejal perindustrian. Mm -hmm. Kemudian sisa pepejal komersial. Okey, komersial ni apa-apa aktiviti -apa komersial contohnya restoran. Mhm. Mm Okey, pasar raya, kedai percetakan dan sebagainya. Ya. Yeah. Okey, kemudian kita tengok sisa pepejal pe pembinaan. Pembinaan ni biasanya dekat tapak pembinaan lah yang kita tengok dekat tapak pembinaan biasanya ada keluar kalau buat wiring kan kita akan tengok wayar-wayar, mm -hmm. batu bata yang terlebih lebihan Simen cikgu. Okey, simen ah, ya oh, betul. Okay. Okey, kemudian sisa pepejal khas. Mm -hmm. Okey, yang berbahaya. Contohnya benda yang kita tak boleh lupuskan sendiri. Ya. Yep. Okey. Dan next adalah sisa pepejal institusi. Mm -hmm. Institusi ni dihasilkan oleh permis contohnya sekolah. Apa yang biasa sekolah biasanya kalau hasilkan, kalau kita tengok dia keluarkan ah, kertas yang banyak. Baik. Itu yang kita tak sebut paperless paperless tapi still guna lah sekarang. Yep. <laughs> Okey dalam perlesenan kan. Ya. Okey kecuali musim PKP hari itulah terpaksa kita berdepan dengan secara Google Meet. Ya. Okey tapi kita dah mm -hmm. kembali ke sekolah kembali. Baik. Okey selain tu jabatan kerajaan dan kemudahan-kemudahan kesihatan dan lain-lainlah dan sebagainya. Mm -hmm. Okey. Kita dah tengok Juro. kategori cara sekarang kita nak tahu cara pengurusan siswazah pejal. Ya. Macam mana nak uruskan siswazah perjalan? Mm -hmm. Boleh tengok kat sini Uh, Najwa boleh sebutkan saya tak lima cara pengurusan sistem pepejal. Silakan Najwa. Tengok lima bahagian eh kita tengok. Bahagian apa? Tengok-tengok pertama yang biasa yang awak tahu. Okey. Okey, kita tengok pengurangan kan? Ya. Yeah. Pengurangan. Guna semula Saya rasa Najwa, Najwa tak mungkin dia tak on microphone Ataupun dia tak buka microphone Silakan Najwa Boleh Najwa? Dengar saya tak? Najwa Okey ada okay. siapa nak bantu? <laughs> Amira Silakan Amira Saya Okey uh, apa lagi tu yang ada kat situ? Pengurangan okay. Guna semula Kitar mm -hmm. semula Rawatan perantara Dan pelupusan Okey, good okay. Amira. Terima kasih Amira. Okey, kita teruskan. Itulah kita nak cerita hari ini. Yeah. Pengurangan, guna semula, kita semula, rawatan perantara dan pelukusan. Mm -hmm. Okey? Okey, kita nak tengok macam mana hiraki pengurusan sisa pepejal ni. Baik, cikgu. Okey, macam mana sisa pepejal ni diuruskan. Okey, kita tengok hiraki ni. Okey, hiraki ni, kalau kita tengok, kita tengok yang semasa eh. Ya. Yeah. Okey, yang semasa, Biasanya dia bentuk bentuk apa tu? Syahid. Yang semasa. Bentuk segitiga kan? Okey, sekarang yang mampan yang terbaru kita tak nak yang segitiga tu. Oh, kita okay. nak biar segitiga tu terbalik. Baik. Sekarang kan semua orang suka melawan arus kan? Ah, <laughs> ha, betul tak host? Ya, yeah, Okey. Kita nak Berlakunya pelupusan tu sikit sahaja. Mm -hmm. Kita tak nak banyak berlaku pelupusan. Dulu pelupusan banyak kan? Yeah. Ha kita makan ha, kacang contohnya kan. Mm -hmm. Kita buang. Okey. Kemudian kita nak beli nasi lemak. Okey, sekarang kita nak beli nasi lemak bawa bekas mm -hmm. sendiri. Bukan mak cik lemak nasi lemak tu bungkus nasi lemak guna polistrin tak nak. Mm -hmm. Kita tak nak benda tu berlaku sebab nak lupuskan polistrin pun mengambil masa. Ya, yeah, ceruk. Okey. Tu yang kita nak Maknanya kita nak pengurusan sekarang pengurusan sisa dekat Malaysia ni kita nak mampan secara mampan. Mm -hmm. Maknanya yang atas tu kita nak guna semula yang lagi banyak. Iya. Yeah. Tapi dulu kita tak guna semula kan? Mm -hmm. Okey, kita tak nak pun guna semula, tak guna pun semula tu. Tapi sekarang kita nak guna semula, contohnya menghasilkan botol, hasilkan sesuatu produk yang boleh dijual. Iya, yeah, cikgu. Okey, mana tahu kita boleh hasilkan produk jadikan beg duit, botol tu jadikan beg duit ataupun pasu. Okey, yeah. itulah kita uh, cerita dalam pengurusan sisa pepejal ni. Maknanya Baik. sisa pepejal yang ada terurus. Mm -hmm. Contohnya sekarang minyak. Ada orang beli minyak kan? Ah ha, dia guna balik minyak tu. Minyak masak yang diguna tu diguna semula. Yes, dia ah, boleh okay. guna semula minyak masak tu. Baik, Ah ha, okay, untuk juga. buat lah, buat benda lain. Yeah. Ataupun contohnya kalau macam kami, kami ada buat butter. Mm -hmm. Okey, kita beli minyak uh, daripada workshop. Ya. Yeah. Okey, untuk jadikan dia punya a uh, Bahan untuk guna yes, semula. Yes, bahan oh, untuk guna semula. Okay. Jadi, cikgu, banyak mm -hmm. benda lagi yang kita nak belajar, yang kita nak kutip daripada cikgu Asyarani. Tapi kita dah berhenti rehat seketika, cikgu. Kita akan kembali selepas ini dalam sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Asas kelestarian tingkatan 5 yang kita nak fokuskan pada hari ini bersama dengan cikgu kita Nur Ashrani Hanis dan juga cikgu Siti Zubaidah Ahmad bersama dengan empat orang rakan-rakan saya yang ada pada ketika ini. Baik cikgu, saya tak nak melengahkan masa lagi sebenarnya kita dah berkobar-kobar ni rasa nak belajar nak teruskan pembelajaran kita pada hari ini. Silakan cikgu. Okey, saya teruskan lagi okey dengan slide kita next. Okey, sekarang kita nak tengok elemen pengurusan sisa pepejal. Dah ready dah anak-anak? Ready cikgu. Okey, yeah. kita teruskan eh. Dekat sini terdapat beberapa elemen dalam memastikan konsep kelestarian ni dapat dicapai dalam pengurusan sisa pepejal. Ya. Yeah. Okey. Boleh tengok kat situ Najwa. Okey, Najwa lagi kita panggil. Nak dengar suara Najwa yang merdu ni. Baik. Okey, Najwa, boleh tengok boleh baca apa tu? First dalam Silakan kotak Najwa. orange. Senang eh? Okey penjanaan. Mm -hmm. And then bawah dia. Okey. Penyimpanan. Okey. Penyimpanan dan pengangkutan. Pemindahan dan rawatan, pemerolehan semula bahan dan tenaga perlu persen. Okey, mm -hmm. kita dah dengar suara najua yang, yang tadi tak dengar yeah, kan. Okey. Sekarang ni adalah elemen pengurusan sisa pepejal. Mhm. Mm Okey, kat sini yang ni yang kita perlu uh, gunakan nanti. Okey, kita tengok satu-satu. Okey, elemen pengurusan sisa pepejal, penjanaan. Okey, boleh kita teruskan anak-anak. Kita tengok kat sini, penjanaan. Apa Baik, itu jago. penjanaan? Okey, penjanaan tu sisa pepejal yang dihasilkan oleh isi rumah dan tempat-tempat komersial. Okey, contohnya dua jenis sisa pepejal. Dia ada pepejal jenis organik dan bukan organik. Baik. Okey, organik tu contohnya sisa makanan. Mm -hmm. Sisa tanaman sisa haiwan tu adalah dua jenis sisa pepejal organik. Baik. Bukan organik pula macam contohnya yang ada dekat saya saya ni kertas. Baik. Ah ha, ni bukan organik eh kertas ni. Okey, plastik, getah, kaca dan lain-lain lagi lah. Ya. Okey, tu gambar kat bawah tu boleh tengok tu ada dalam buku teks asas kelestarian tingkatan ada dalam buku teks asas kelestarian. Okey, kita teruskan lagi. Okey next pengasingan. Okey, proses mengasingkan sisa pepejal yang boleh dikitar semula dan sisa pepejal yang tak boleh dikitar semula, kita kenal dia sebagai sisa baki. Baik, cikgu. Ah, ha, kalau selama ni kita dengar baki-baki itu -baki duit je kan? Betul, cikgu. Ah, ha, sekarang kita dengar pasal sisa baki. Baik. Okey, contohnya kertas, kertas surat khabar, kotak kosong, Kertas kakbot tu adalah kertas. Mm -hmm. Okey. Plastik pula biasanya plastik botol minuman, bekas makanan, beg plastik, botol minyak, botol pencuci dan lain-lain lah. Okey. Lain-lain lagi biasanya kaca, tin aluminium, barang elektrik, kain, bekas penyembu, penyembur biasanya reset kan. Okey. Dan lain-lain lagi. Sisa baki ni sisa makanan, sisa dapur. Biasa mak... Okay. Masak Hari ni bukan main boko boko masak kan ya Dah siap bo. masak Suruh anak makan nah, Anak dah makan kat luar KFC Contohnya <laughs> Dah makan kat luar Kenyang-kenyang balik Mak tak nak Esok dah tak boleh makan Kan Ada tu lebih dipanggil sisa, ah, lebihan tu dipanggil mm -hmm. Sisa Baki, baki. Okey okay. Mm -hmm. Ataupun bahan-bahan kotor Yang lain lah Okey Sebab kita hari ni Kita belajar uh, Apa tu Sisa Bahagian uh, Sisa pepejal ya. Okey Tu pengasingan Maknanya kita kena asingkan Baik. Okey, ada negeri-negeri yang dia dah asingkan nak buang sampah tu uh, tulah tulah ikan, kita tak boleh masukkan sekali. Kita asingkan sisa-sisa makanan. Yeah. Okey. Kertas and then kita pergi ke mana-mana kan sekolah-sekolah pun dah ada disediakan tempat 3R kan. Yeah. Ada botol kena masuk kat tempat lain, kaca kat tempat lain. Okey, kita teruskan pula kepada Okey. Ya yeah, cikgu. Kalau tadi kita dah okay. fokus kepada pengasingan, cikgu eh. Okey, sekarang mm -hmm. kita tengok proses mengasin sisa pepejal. Baik. Macam mana nak asin tu? Okey. Bilas sisa anda ha, bilas <laughs> mesti tertanya-tanya kan? Yeah. Takkanlah mak saya nak bilas tula ikan tu cikgu. Boleh ke ada mak awak bilas tula ikan? Sisa sisa makanan. Ada mak awak buat? Tak ada cikgu. Chai ada. Tak ada kan? Okey. Okey. Sisa tu kita tengok elakkan sisa daripada dicemari lalat sisa kita nak bilas tu kita tengok jika perlu yeah. kau tak perlu tak perlulah mm -hmm. ha kalau kain kotor tu kan kalau kita tengok perlu dibilas basuh dulu sebelum kita kita ha elakkan sisa daripada dicemari oleh lalat lipas tikus ah ha. mereka ni sukalah benda-benda yeah. yang kotor baik kemudian awak kena pa kenal pasti sisa awak tu mhm mm okey apa dekat situ syahid Silakan, Zahid. Okey. Kenapa sisa macam mana tu? Kertas. Okey. Aluminium, plastik dan kaca. Ya. Yeah. Ha. Maknanya, kertas, aluminium, plastik, kaca. Yeah. Ha. tu yang kita tengok tiga art punya tu kan? Uh -huh. Okey. Kemudian, sisa-sisa makanan. Kita tengok pula terdiri daripada lebihan makanan harian, sisa dapur, tidak termasuklah pembukusan lah. Kalau so, kita tengok pembukusan tu lain pula. Pembukusan tu bukan sisa makanan. Okey. Kemudian perkakasan rumah yang tidak boleh dikitar semula. Okey. Seperti tin cat, mentol lampu, seramik. Biasanya pinggan mangkuk mak awak guna pecah ataupun tak yeah. nak guna dah. Okey. Beli baru ha, saja. Ah, beli baru. <laughs> maknanya beli anak bagi hadiah kawel eh, apa tu bagi hadiah korel. Ah, yeah. ha, terus dah lupa yang Ya pinggal lama. Ya, ha, pinggal lama <laughs> tu diasingkan dah. Okey. Kemudian selipar getah. Ha, selipar getah. Mm -hmm. Kalau dah putus tu takkanlah nak gi sambung lagi kan? Ya. Yeah. Ha, sayang sambung lagi selipar getah tu. Tak perlu dah sekarang orang buang je kan? Ha, tu kita tak boleh perkakasan yang tidak boleh kita kita semula Ya. Yeah. Tak boleh dah. Okey, kemudian tisu. Biasanya awak guna tisu, tak ada awak lipat-lipat balik simpan kan? Ha, tisu tu awak buang je. Ha, contohnya kat dapur. Biasanya tisu dapur kan? Yeah. Ha, yeah. Syok guna tarik je. Sebab dia gulung bulat. Tarik je keluar. Awak dah tak guna dah lepas tu awak buang je. Tu perkakasan rumah yang tidak boleh dikitar semula. Awak nak buat apa? Okey. Tisu tu dah kotor. Tambah-tambah musim yang COVID kan? Ha, tisu buat lap. Awak sesema apa semua. Okey. Kemudian asyikkan mengikut jenis. Baik. Okey. Sisa yang boleh dikitar semula kita asyikkan satu tempat sisa makanan satu tempat, sisa yang tidak boleh dikitar satu tempat. Okey, kalau kita nak bagi orang pun kita tengoklah nak buang. Okey, senang. Kalau tukang angkat sampah tu kan dia tahu kat mana sisa mana yang dia nak guna. Okey. Mengasingkan mengikut jenis dia. Okey. Next penyimpanan. Okey, ni bekas-bekas untuk menyimpan sisa pepejal lah di tempat sebelum apa tu di tempat proses penjanaan sebelum dia kutip. Maknanya sebelum orang kutip sampah datang, sebelum hantar ke pusat pemindahan atau pelupusan pusat, biasanya dia akan guna uh, tong sampah komun, kom, komunal. Komunal. Okey? Kemudian yang ni roro, tong sampah roro. Komunal tu biasanya kalau perumah-perumahan, kalau kerajaan tempatan, okey, PBT biasa dia akan bagi. Contohnya Uh, Selangor dia ada bagi tu sampah ke setiap rumah Shah Alam, area Shah Alam. Mm -hmm. Ya yeah, cikgu. Ha, maknanya akan dikutip oleh dia akan kutip rumah ke rumah. Dia ada cara, nanti kita tengok cara kutipan sampah. Baik. Okey, bekas ni untuk simpan sisa lah. Kalau kita letak terdedah, mungkin anjing tu datang makan. Mm -hmm. Okey, mungkinlah sisa tu bersepah-sepah. Kita tak nak rumah kita kotor. Ya. Yeah. Okey. Tu adalah cara penyimpanan Kemudian kutipan dan pengangkutan. Ha ni saya cerita pasal cara kutipan dan pengangkutan tadi. Okey. Aktiviti melibatkan pengumpulan penghantaran sisa pepejal dari tempat penjanaan, penyimpanan sisa pepejal ke tempat pemindahan pusat rawatan pelupusan sisa pepejal. Okey, yang ni tiga kaedah boleh digunakan. Okey, Syami boleh cakap kat saya tak apa tiga kaedah tu Syami? Silakan Syami. Tiga kaedah kutipan. Uh, kutipan di lorong-lorong Kutipan, kutipan baik berpusat uh -huh. kutipan dari premis ke premis okey dia ada baik. tiga kaedah okey thank you Syam Syamin yeah. okey kutipan di lorong-lorong maknanya dilakukan ke atas bekas sisa pepejal diletakkan di tepi jalan kaedah digunakan untuk bekas sisa pepejal terletak di perhentian bas tempat awam tu kutipan di lorong-lorong ya yeah. okey berpusat pula kutipan dilakukan di khaskan pusat pengumpulan pepejal maknanya ada satu tempat dia akan orang pergi buang sampah kat situ contohnya mm -hmm. kampung Baik. dia tak ada uh, lori sampah tak akan pergi rumah ke rumah sebab dia tanah lot ya yeah. okey jadi dia ada satu tempat buang sampah mm -hmm. ha, mak cik tu nak buang sampah dia kumpul-kumpul dia buang macam kalau di rumah uh, apartmen ke cikgu Dia ada rumah sampah ah, kan yeah, Macam itulah dia berkumpul mm -hmm. satu tempat yeah, baik. Kemudian kutipan dari permis ke permis mm -hmm. Maknanya dikutip oleh pekerja Dari permis ke permis Dimasukkan ke dalam kenderaan yang mengangkut lah Baik okay? Kaedah ni biasanya di rumah kawasan uh, pers, uh, Persendirian lah Kat situ tengok banglo ke teres Dia akan guna permis ke permis mm -hmm. Okey okay, mm -hmm. Next kita pergi kepada Kutipan dan pengangkutan Haa ni Pernah nampak tak ni Amira? Pernah. Ah, Okey, pernah <laughs> ya. Yeah. Nah, sayup bunyi pernah. <laughs> Confuse apa benda lah tu. Ha. Okey. Syahid boleh cerita kat saya apa tu Syahid? Silakan Syahid. Indiraat ah oh, memang kenderaan Syahid. Okey, inilah kendera kenderaan yang digunakan untuk mengangkut sampah. Ya. Yeah. Okey, mm -hmm. untuk angkut sisa pepejal. Kalau bunyi sampah tu kasar sangat, kita sebut sisa pepejal. Sisa pepejal. Okey. Okay. Kalau lori yang awak pertama awak tengok tu, ah, biasa tengok kan? Mm hmm. Okey. Biasanya kawasan perumahan, kawasan komersial, industri, institusi kecil dan sederhana. Ya. Yeah. Okey. Dia mempunyai sistem pemampat dalam dia. Maknanya sampah masuk dia akan mampatkan. Dia mempunyai tangki larut resap. Tangki larut resap tu dia tak bagi air tu meresap. Kalau zaman dulu kalau yeah. di sampah lalu Betul tak kita tutup tingkat. Betul tak? <laughs> betul cikgu. Okey, dia akan berbau sepanjang jalan. Awak tahu? Oh, lori sampah baru lalu ni. Uh -huh. Bau dia tak habis lagi. Tapi yeah. sekarang kita tak ada bau, betul tak? Betul cikgu. Sebab dia ada satu tangki, dia uh, semua air -ai sampah tu akan berkumpul satu tempat. Oh, okey. Ah. Okey. Tu yang next adalah pengutipan bahan kita semula, sisa kebun, sisa pukan, punya pintu pada bahagian belakang uh -huh. perlu perlu ditutup dengan canvas. Yang ini biasanya dia akan kutip sisa-sisa yang a uh, apa kebun apa semua. Mm -hmm. Maknanya apa-apa sisa awak akan letak tepi jalan ambil kutipkan. Yeah. Mm -hmm. Okey. Pemindahan dan rawatan ni pusat pemindahan disediakan bila jarak tempat penjanaan dengan tapak pelupusan terlalu jauh. Baik. Jadi dia akan guna uh, dia akan pindahkan dulu ke tempat lain sebelum dia bawa tempat pelupusan. Ya. Yeah. Okey pemindahan dan rawatan lah sementara Baik. dia. Mm -hmm. Kemudian pemulihan semula bahan dan tenaga. Kat sini diproses terlebih dahulu bagi mengurangkan isi padu sisa pepejal yang akan dihantar ke tapak pelupusan. Ada dua kaedah dia akan proses. Pertama menggunakan kaedah incinerator dan kedua pengomposan. Baik. Okey. Dan next kita tengok pelupusan. Proses pelupusan ni melibatkan kaedah menanam sisa pepejal dalam tanah. Okey, meminimumkan pencemaran yang terhasil terhadap manusia dan alam sekitar. Okey, kaedah ni gunakan kerana dia kos dia murah sebab ya. kita tanam mm -hmm. dalam tanah. Okey, kat sini kita tengok kaedah dia. Okey, nampak tak anak-anak dalam kotak uh, warna merah jambu tu? Nampak cikgu. Okey. Sisa pepejal terkawal akan dibawa masuk oleh lori pengangkut untuk ditimbang dan direkod. Baik. Okey, lori pengangkut akan ke kawasan yang, yang telah ditetapkan oleh operator tapak. Pelupusan Kemudian jentera pemampat Okey Akan meratakan dan memampatkan sisa pepejal yang telah dikeluarkan tadi Dia akan letak satu tempat Baik. Dia akan memampatkan mm -hmm. Okey Kemudian setelah proses pelupusan sisa pepejal selesai Hari berkenaan Tanah uh, di, diangkut oleh lori pengangkut tadi Ada lori yang akan angkut tanah ya. Untuk tutup sampah tu Baik Okey Tanah berkenaan akan dimampatkan oleh kenderaan pemampat Maknanya ada lapisan demi lapisan lah mm Hmm Okey tu pelupusan Itu kita kata proses okay. ni cikgu ya Proses kepada sisa pengurusan Ataupun Aa, elemen, adalah, pengurusan sisa Aa, elemen pengurusan sisa pepejal. Elemen pengurusan sisa pepejal, Apa yang dia boleh buat daripada step by step lah Baik Aa. Jadi macam mana setakat ni murid-murid Adakah semua faham dapat apa yang cikgu sampaikan? Kita faham. ada Amira, Najwa, Syahid, Syahmi Rasa ha -ha. okey ke? Kan? Ha, ah, semua macam tu je cikgu. Ha, ah, Okey dah. Okay, dan Alhamdulillah kita dah dapat faham berkenaan dengan bagaimana menguruskan sisa pepejal daripada uh, mengangkat daripada rumah ataupun kawasan pendesan Sampailah kepada tapak pelupusan je cikgu. Eh. Okay. Ya. Proses yang kita dapat fahami. Baik cikgu kita nak berhenti rehat seketika. Anda semua jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2022. Didik TV yes. KPM Didik TV KPM Sukses SPM 2022 bersama dengan saya Azhar Hilmi Dan kita bersama dengan cikgu kita cikgu Nur Ashrani Dan juga cikgu Siti Zubaidah Bersama dengan empat orang rakan-rakan saya Dari SMK, SMK Pucung Perdana Tapi sebelum tu saya nak tanya Najwa Najwa awak selalu tolong mak awak angkat sampah Letak dalam tong sampah dekat luar tak? Najwa Apa dia? Najwa juga. Oh selalu, selalu juga. Oh okey, dia selalu buat cikgu. Tapi cikgu persoalannya, bila kata selalu buat, saya pun kadang-kadang selalu juga buat. Saya nampak tak? Nak begitu kata seorang lelaki yang baik. Tapi macam mana cikgu kita nak tahu dari sudut pengurusan pepejal yang sistematik nak menguruskan okay. sisa pepejal ni cikgu? Okey, ni yang saya nak ceritakan sekarang. Ah okey, ha. baik cikgu. Silakan. Okey, boleh saya teruskan anak-anak okey. Ni kita teruskan kita tengok macam mana keperluan pengurusan sisa pepejal yang stima, uh, sistematik. Mm -hmm. Yang inilah kita kaitkan dengan asas kelestarian. Baik. Okey, kita tengok kat situ eh. Kalau keperluan alam sekitar, kita tengok pada tiga benda eh, alam sekitar, sosial, ekonomi. Ya. Yeah. Yang ni memang penting. Mhm. Mm Okey, yang ni akan bergabung. Kita tengok ada bulatan-bulatan kan? Okey, kat sini keperluan alam sekitar, udara, air, tanah yang bersih. Ya. Yeah. Kat bawah tu keperluan sosial, kemahiran bersosial. Keperluan ekonomi, pembangunan ekonomi. Yang tu kalau kita tak cukup satu kita rasa tak lengkap. Contohnya musibah PKP dulu. Kita tak boleh bersosial. Ya. Ah, mulalah cari cara nak bersosial, betul tak? Betul cikgu. Ah. <laughs> Ni betul kita kaitkan kat situ kita tengok. Ah, berlakunya yang tu wabak. Yeah. Kalau contohnya aa, apa tu sisa pepejal kalau orang buang merata-rata sampah. Awak nak pergi berjoging tak? Tak, cikgu, Aa, busuklah cikgu. Kita tak nak pergi berjoginglah sebab busuk, tak ada yeah. orang nak pergi. Mm -hmm. Okey, kat sini kita tengok eh daripada segi keperluan alam sekitar, dia bergabung dengan ekonomi. Kita tengok dia akan memberi pelancongan. Ya. Yeah. Okey, kemudian alam sekitar bergabung dengan sosial, kesihatan. Mm -hmm. Dan Kan kat situ keperluan ekonomi dengan sosial tu bila kita happy, kita enjoy, yeah. kita akan kerja dengan baik kan? Yeah. Wujudnya peluang pekerjaan. Mm -hmm. Okey, yang ni kita tengok eh. Baik. Dekat sebelah tengok kalau kotor kan? Dengan pantai kotor. Tapi cikgu, Syahid kata cikgu kalau kata jogging tadi dia okey je. Dia letak penyepit baju kat hidung <laughs> jogging. kita jogging pun kita kalau musim pakai mask pun tak ada orang nak pakai mask jogging kan oh, sebab dia tersedut okey kita tengok baik. keperluan okey boleh kita teruskan silakan cikgu kita pergi kepada terhadap alam sekitar kita tengok kat sini eh keperluan uh -huh. pengurusan sisa pejal baik. yang sistematik ya. Yeah. okey Okey, kesan baik dia. Mm uh -hmm. -huh. Ni kesan buruk. Kita tengok dua-dua. Kita nak bandingkan. Baik. Tak ada orang banding satu benda je kan? Betul. Awak nak beli barang pun, awak akan bandingkan. Okey, kita tengok kesan baik dia. Pertama, dapat mengurangkan, pada alam sekitar, mengurangkan pencemaran bau busuk di kawasan, -kawasan sekitar. Mm -hmm. Kemudian, pengaliran air sungai dan laut yang bersih. Serta persekitaran yang indah. Okey, kita suka pergi tempat-tempat indah kan? Ya, yeah, ha, Jemim. Dah dapat buka, apa tu, yang pelancongan hari tu terus pergi ke La Langkawi kan? Ya. Yeah. Contoh dia. Saya okay. pergi Pondesa, Cikgu. Oh, pergi <laughs> Pondesa. Itu pun dah lawa kan? Okey penggunaan tanah tambak untuk untuk sisa pepejal tempat pelupusan dapat dikurangkan. Yeah. Ni kita korek situ, kita tambak situ. Mm -hmm. Daripada tempat ni luas dah jadi sempit, dah daripada apa tu tempat ni okey dah jadi uh, hujan, banjir, kilat apa semua kan? Yeah. Kita tak nak benda tu. Mm -hmm. Okey, kemudian belakunya kalau kesan buruk, okey, belakunya pencemaran bau yang tak menyenangkan. Kalau alas kita ni. Ya. Okey, sungai dan laut yang tercemar Yang kibatkan hidupan ekosistem terganggu. Kalau ikan pun tak ada, kita nak makan apa? Dia ya je. Ha. Okey, tapak pelupusan tak dapat menghampur sisa pepejal. Tu yang kita kena jaga alam sekitar kita. Tu yang kita nak wujud. Kalau keluar jurutera, dia boleh jagalah sekitar dia. Tak ada suka-suka hati nak buat rumah, hmm. dia main letak je rumah tu. Ya. Okey, dia kena fikir pula. Okey. Next kita tengok pada sosial. Ha, mm -hmm. ni sosial kan? Okey, sosial ni kesan baik dia ha, melahirkan masyarakat prihatin dan penyayang terhadap alas kita. Ya. Yeah. Okey. Betul tak Syahid? Tengok kat sini. Next siapa Syahid? Oi. Saya nak dengar suara Syahid. Silakan Syahid. Kesan baik eh? Ha, ya yeah, Syahid. Melainkan apa kesan baik dia? dia. Melahirkan masyarakat yang prihatin dan penyayang terhadap alam sekitar Okay, next Menjadikan masyarakat yang sihat dan cergas tanpa dijangkiti penyakit yang berbahaya Okay Membersihkan kes Memberikan kesesaan kepada masyarakat setempat dengan persekitaran yang bersih Okay, terima kasih Syahid Okay, kat sini ha, Masyarakat yang prihatin penyayang sebab yeah. Suasana okey kan? Kemudian, masyarakat yang sihat, cegas, tak ada penyakit. Kalau ada penyakit sikit kan, sekarang pun kita still ada lagi COVID. Tapi dah berkurangan. Kita yeah. jaga. Mm -hmm. Kemudian, memberi keselesaan kepada masyarakat setempat dengan persekitaran yang bersih. Suasana yang bersih. Okey, kesan buruk dia pula. Kalau kita tak jaga, kita akan kehilangan okay. sikap masyarakat yang tidak prihatin dengan keadaan persekitaran yang kotor. Yeah. Eh, dia tu buang sampah. Saya pun nak buang juga. Mm -hmm. ha, contohnya, rumah flat kan. Duduk rumah flat. Oh daripada atas Tak nak pergi tempat simpan Bungkus-bungkus Doom mm -hmm. Saya pun pernah duduk rumah flat juga dulu yeah. ha, masa muda-muda lagi lah yeah. Tapi cikgu okay. tak buat macam tu cikgu kan ha, saya tengok <laughs> je lah Okay Baik. So, Kemudian wabak penyakit menyerang Kesihatan masyarakat dan menyebabkan rutin harian terganggu Baik. Kalau sakit Nak pergi kerja pun tak boleh mm -hmm. Hari tu dah pakai Dah pakai dah semangat dah nak pergi kerja ni yeah. Okay Tiba-tiba demam Tiba-tiba mm -hmm. muntah-muntah cirit berik Okey. Kemudian masyarakat tidak selesa dalam menjalankan kerja dan rutin harian. Baik. Okey, kalau suasana tak baik kan, kita rasa macam tak selesa. Okey. Next kita tengok pada ekonomi. Ha. Ni semua orang suka ekonomi ni. Ya. Ah, ha, ekonomi ni Okey, kita tengok kesan baik ekonomi. Kos pengurusan sisa pepejal dapat dikurangkan. Baik. Tak adalah kita buang buang apa tu duit untuk settlekan masalah sampah sahaja. Ya. Yeah. Okey. Mm -hmm. Kemudian sisa pepejal boleh dijual bagi menjana pendapatan tambahan. Ha mm -hmm. macam mana tu? Saya ah, nak jawab, okay, cikgu. Boleh. Contoh dia. Contohnya okay. cikgu tin okey. Uh, tin botol. Ah betul tak, cikgu? Betul. Sekarang kita jual satu lagi minyak kan. Ha ah, ah, tu sisa pepejal okay. tu sisa tu kan. Yeah. Ah kemudian kita jual tin botol apa tu semua boleh dapat duit. Betul? Mm ha -hmm. ah, macam anak-anak ada-ada di luar. Okey, kumpul tin botol, uh, kertas, tu semua boleh jadi duit. Ya. Yeah. Tu ekonomi. Mm -hmm. Okey, sisa pepejal boleh di uh, boleh dijual untuk menjama, uh, menja, uh, menjana, menjana pendapatan, pendapatan tambahan. Mm -hmm. Ah, ha, bolehlah dapat duit poket nak ke sekolah. Baik. Okey. Mm -hmm. Bagi yang a uh, menganggur ke, ah ha, tu pun boleh jadi duit. Sekarang semua everything pendapatan. semua mm -hmm. boleh jadi duit. Ya. Yeah. Janji kita rajin sahaja. Macam itulah dengan belajar. Baik. Okey. Mm -hmm. Melahirkan pengguna yang inovatif. Baik. Dan keusahawanan dalam menghasilkan produk yang baru. Okey. Kita tengok dulu tayar terbiar kan. Okey. Sekarang tayar digunakan boleh jadi duit. Ya. Yeah. Tayar dijadikan sofa. Mm -hmm. Jadi tempat duduk. Kan. Ya yeah, cikgu. Ha, tapi harga dia pun tinggi. Mm -hmm. Contohnya tin. Okey. Uh, tin dia ubah jadi tempat duduk. Ya. Yeah. Okey, jadi tempat BBQ tak perlu beli BBQ yang mahal-mahal. Ya, cikgu Okey. Kesan buruk dia pula eh, kos pengurusan sisa pepejal akan meningkat, meningkat. kat situ. Mm -hmm. Maknanya kita kena du guna duit yang tinggilah, banyaklah kita keluarkan membazir untuk Settlekan sisa pengurusan pepejal sahaja. Ya. Yeah. Kemudian peluang pekerjaan semakin berkurang kerana nanti ada pelabur yang nak datang ke kawasan tersebut kawasan lah. Contohnya negara kita, dulu kita mewah dengan pelabur-pelabur asing kan? Mm -hmm. ha, kemudian dah makin berkurang. Kalau apa tu, kesan sisa peperjan ni sampah dibuang merata-rata, siapa yeah. nak datang? Mm -hmm. okay, kemudian sektor pelancongan. Ha, pelancongan ni yang menarik kan? Semua berlumba-lumba pergi melancong sekarang. Yeah. Ha, okay. Pelancongan akan menjadi lemah lah. Maknanya tak ada orang nak datang melancong yeah. Kerana kurang pusat keusahawanan di kawasan itu mm -hmm. Maknanya Pergi melancong pun tempat tak ada apa mm -hmm. Foto mm -hmm. Okey Melancong pun jumpa sampah Nak yeah. ke kita pergi? Kita tak nak kan itu semua Betul tak? Boleh anak-anak? Boleh cikgu yeah. Okey yeah. uh, Jadi itu sistem pengurusan uh, Sistem pepejal uh, Sistem pepejal yang sistematik cikgu eh? yes. uh, Mungkin saya nak tanya Syami cikgu uh, Syami kalau awak dalam negara kita tempat mana yang awak paling suka nak pergi melancong? Bila tadi cikgu sebut pasal melancong tadi. Uh, Langkawi. Langkawi? Kenapa? Hmm. Sebab dekat sana kurang pembuangan sisa sisa pepejal. Ah, Pandai lah tu nak kali lebih daripada cikgu lah tu. <laughs> Okey, terima kasih Jami. Hmm. Itu dia. Kita Sampai. dah dapat tahu dan belajar bagaimana nak menguruskan sistem pembejal secara sistematik. Cikgu, kita dah berhenti rehat seketika, Cikgu. Okay. Anda semua jangan ke mana-mana kembali, -mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Sukses SPM 2022 bersama dengan saya Azhar Hilmi. Ini kita nak terus penerokaan kita dan juga ulang kaji kita untuk mata pelajaran uh, asas kelestarian tingkatan 5 berkenaan dengan rawatan sisa pepejal. Dan kita bersama dengan Cikgu Nur Ashrani dan juga Cik, uh, Cikgu Siti Zubaidah selaku juru syarat bersama dengan empat orang rakan saya daripada SMK Puchong Perdana. Baik Cikgu, katanya ada soalan Cikgu. Ah berdebar saya ni dup dap dup dap. Ah sini cikgu. Okey, hari ni kita nak tengok soalan-soalan yang berkaitan tajuk yang kita belajar ni. Baik. Mm -hmm. Okey. Tajuk sisa pepejal. Ah mm -hmm. okey. Kita teruskan. Baik. Okey. Dia nak uh, kita akan tengok dua soalan. Mm -hmm. Dia ada soalan bahagian A dan bahagian B. Baik. Okey. Awal ni saya akan tunjukkan soalan bahagian A. Okey, murid-murid boleh dengar dan tengok kalau saya tanya Arab awak boleh jawablah. Okey, okay, kita tengok kat sini eh. Ni contoh soalan bahagian A. Okey, soalan satu tu saya nak dengar suara Syami. Baik Syami. Syami. Silakan. Silakan Syami. Di penjanaan sisa pepejal isi rumah dan komersial. Mm -hmm. dan contoh sisa pepejal itu pada ruang yang disediakan. Baik. Organik uh, satu sisa makanan, dua mm -hmm. sisa tanaman. Bukan organik satu botol, nombor dua kertas. Okey, kita tengok eh. Baik. Okey, kat sini dia dia cerita okey, keyword dia kategori penjana sisa pepejal. Pepejal. Okey, mm -hmm. isi rumah dan komersial. Ya. Yeah. Okey, isi rumah dan komersial kita nyatakan contoh sisa pepejal pada ruang yang disediakan. Dekat sini dia nak. Okey. Kita tengok kat sini betul tak jawapan Syami? Okey. Okey. Saya terus buka jawapan dulu. Ya. Yeah. Okey, sisa makanan. Okey, betul tak? Sisa makanan, sisa tanaman tu organik. Mm -hmm. Jadi betul aja jawapan dia. okey, betul jawapan Syami. Okey. bukan organik, botol dan kertas. Ya, betul Syami. Tanya. Okay. Soalan macam ni bahagian A anda dah dapat empat markah. Empat untuk markah. Dapat. Okay. Mm -hmm. Okay. Next soalan. Okay. Kita tengok contoh soalan bahagian A lagi. Baik. Okay. Yang ni kita minta Najwa jawab soalan ni. Baik. Silakan Najwa. Uh, yang pertama kertas. Uh, kedua plastik. Ketiga sisa baki. Keempat lain-lain. Najwa, tapi sebelum tu Najwa, saya tu cerita tanya-tanya uh, cikgu, yeah. ap, jawapan tu untuk soalan yang mana kan? Ha, itulah tiba-tiba ha. soalan ha. jawapan yang keluar cikgu eh. Cikgu minta izin cikgu boleh ke kalau kita nak minta Najwa bacakan soalan sekali? Boleh, boleh. Ha, Najwa nak kena potong markah ke Najwa? <laughs> Okey, silakan Najwa. Senatakan empat kategori pengasingan sisa pepejal itu. Yang pertama kertas, mmh. -hmm. Si. Yang ketiga sisa baki, yang keempat yang lain itu dia. Okey, kita tengok jawapan, jawapan Najwa mm -hmm. ya. Silakan cikgu. Okey, saya terus buka. Okey. Betul. Nyatakan empat kategori pengasingan sisa pepejal, pertama kertas, plastik, sisa baki lain-lain. Yeah. Tu membawa kepada empat markah. Satu jawapan, satu markah. Wow. Okey, kat sini. Mm -hmm. Kita tengok sikit eh ya. penerangan jawapan dia. Ah ha, yang saya bagi ni boleh rujuk muka surat 193 buku mm -hmm. teks asas kelestarian tingkatan 5. Baik. Kat sini kertas ah itu ada pembagian kertas dah terang apa ah, tu kertas, mm -hmm. surat khabar, kotak kosong, plastik, botol-botol, bekas yeah. makanan, beg plastik, sisa baki, sisa makanan, sisa dapur, bahan-bahan yang kotor lah sisa baki, kemudian lain-lain tu, kaca, tin aluminium, barang elektrik, bekas penyembur dan lain-lain yeah. barang lagi. Mm -hmm. Okey. Tu soalan dua. Okey, terima kasih Najwa. Baik. Okey, kita pergi Najwa. soalan tiga. Okey, ni bentuk soalan favorite student. Oh, okey. Ha, jadi dia main isi tempat kosong je. Letak satu, dua, tiga. Berapalah yang dia punya? Saya dulu zaman belajar pun suka cikgu soalan macam ni. Ha, macam jadi dia tak... Saya. Tapi soalan ni akan menjerat. Oh, iya Banyak so. yang akan menjerat lah. Alamak, okey. Sebab dia boleh bertukar-tukar. Okey, yang ni kita bagi Syahid eh. Syahid. Silakan Syahid. Berikut adalah proses kutipan dan pengangkutan sisa pejabat di Malaysia yang tidak mengikut urutan. Tuliskan 1 2 3 4 dan 5 mengikut urutan yang betul pada petak yang telah disediakan. Tempat penyimpanan nombor 2, tapak pelupusan nombor 5, pusat pemindahan 3, tempat penjanaan 1, pusat rawatan sementara 4. Okey, dua, lima, tiga, satu, empat. Okey, kita tengok eh. Adakah betul jawapannya, cikgu? Okey, kita tengok. Jeng, Dua, lima, tiga, satu, empat. Okey, bagus, Syahid. Kat sini, yeah. Okey, Ni adalah proses kutipan. Macam mana di kutipan? Aa, uh, kemudian pengangkutan sisa pepejar dekat Malaysia yang tidak mengikut urutan. Dia bagi tak ikut urutan, dia nak suruh kita susun tadi. Oh, uh, okay. Syahid telah menyusun dengan baiklah. Yeah. Pertama, tempat penjanaan. Okey, mm -hmm. kat sini kita tengok penerangan sedikit. Okey, ni eh. Ni dalam buku teks a uh, tingkatan 5. Okey, tempat penjanaan, kemudian lepas tempat penjanaan dia pergi tempat penyimpanan. Ya. Yeah. Okey, kemudian pergi pusat pemindahan, mm -hmm. pusat rawatan sementara dan kemudian tapak pelupusan sampah. Baik. Okey, itu contoh dia. Okey, next. Okey, kita pergi soalan Ni muka surat 198 eh. Next soalan 4. Ah. Ha. Baik cikgu. Yang ni kalau tadi 5 markah tadi cikgu, cikgu eh untuk Syahid. Ah, tu 5 markah untuk Syahid. Oh, wow, okey. Tanda okay. Syahid. Okey, untuk pengetahuan dalam AK a uh, asas kelestarian kertas mm -hmm. bahagian A, dia ada um, markah dia ada markah daripada minimum 1, ada yang boleh jadi maksimum 5 markah. Baik. Okey, jadi berhati-hatilah. Kalau kadang-kadang kita apa tu kurang satu kan? Sebab satu soalan kita salah yang satu. Ya, Okey. Soalan empat pula. Baik. Kat sini kita nak minta Amira baca. Silakan Dan jawab anda. soalan. Okay, cikgu. Raja tiga menunjukkan dua kawasan perumahan. Nyatakan tempat penyimpanan si sisa peperjalan sesuai pada ruang yang disediakan. Baik. Nombor satu tong roro. Uh, nombor dua tong sampah kemunyel. Okey okay, kita tengok okay. eh. Untuk dapat dua markah. Adakah Amira mendapat dua markah ataupun tidak? Ya. Okey. Okey, nombor satu, Tuan Roro. Okey, nombor dua ada Tuan Sampah Komunian. Okey, itu Tuan Roro tu kira bangunan apa tu Amira? Kawasan perumahan macam mana tu? Yang mana Tuan Roro nombor, ke? Ah, Tuan Roro. Uh, perumahan seperti apartmen. Okey. Okey. Okay. Kita terus pada... Maksudnya yang bertingkat cikgu kan? Eh? Ah, ah yang dia tingkat, ada satu tempat tingkat. untuk Uh, letak sampah. Baik. Mm -hmm. Okey. So, sampah komuniti ni kira satu-satulah. Rumah dia ada satu. Rumah orang ni ada satu. Yeah. Okey. Ni Amira dah dapat dua markah. Dua markah okay. untuk Amira. Okey. Itulah Baik. penerangan. Terorot tu kawasan perumahan yang punya bangunan tinggi. Seperti flat, apartment. Baik. Kondominium. Mm -hmm. so, sampah komuniti pula diletakkan di hadapan permis-permis rumah. Okey. Ini boleh rujuk muka surat 194 dan 195 buku teks. Mm -hmm. Okey. Kita terus kepada soalan lima. Yang ni teruskan. Kita tengok je. Berikut merupakan penyataan tentang keedah sistem kutipan sisa pepejal. Baik. Nyatakan keedah sistem kutipan itu pada ruang yang disediakan. Mm -hmm. Okey. Kutipan bekas sisa pepejal di tepi-tepi jalan. Okey Syahid boleh bagi saya jawapan. Silakan Syahid. Kutipan di larang-larang. Okey. Yang bawah dia kutipan di rumah sampah Syahid. Kutipan berpusat. Okey, okay. kutipan ditutup sampah di hadapan rumah. Kutipan dari premis ke premis. Okey, tengok eh. Okey, kutipan di lorong-lorong. Baik. Okey, kemudian kutipan berpusat. Dan kemudian kutipan dari premis ke premis. Mm -hmm. uh, tu maafkan saya, sepatutnya akan dapat tiga markah lah. Oh, Okey, okay. sebab dia ada tiga jawapan. Tak adil lah bagi dia, dia jawab oh. tiga kita bagi dua. Markah Patut Syahid bisikkan ke? sendiri Kenapa soalan tiga dapat dua je, 4, 2 je? Oh. Saja nak suruh dia alert tengok kan <laughs> Jadi maksudnya okay. tiga markah lah Sebab lagi apa ko? saya bagi Contoh markah Sebab dalam bahagian B Dia kena pandai Kira markah ah, Okey okay. Satu lagi soalan Okey ni kita dah terangkan tadi mm -hmm. Okey Kutipan di lorong Kutipan berpusat Kutipan permis ke permis Awak, uh, Boleh rujuk Muka surat 195 mm -hmm. Okey kita teruskan kepada contoh bahagian A lagi soalan Baik. 6. Mm -hmm. Okey, yang ni nyatakan dua kaedah yang digunakan semasa pemerolehan semula bahan dan tenaga. Baik. Okey, kat sini kita nak Najwa. Ha nampak Najwa termenung jauh. kan Najwa. Yang pertama incinerator, yang kedua pengomposan. okey, kita tengok eh. Okey, pertama insinerator betul, Light. kedua pengumpusan. pengumpusan. Tapi, andai mm -hmm. kata ada student jawab, kompos. Mm -hmm. Okey, awak dah dalam periksa, tak tahu nak jawab dah. Jawab kompos. Yeah. Sebenarnya kompos tak boleh. Oh, salah itu? Okay. Okey, kompos salah. Walaupun pos belakang Walaupun betul post lah. Walaupun pos pun, <laughs> tapi <laughs> maksud dia dah jadi lain. Oh, salah. Okey, okay, ha, okay, okey, okey. Haa, salah. Okey, Najwa dah dapat dua markah. Kompos salah. Mm. Jadi, kita jangan suka-suka letak Term-term sendiri. Dalam AK dia ada term-term yang dah ditetapkan. Baik. Jadi kita kena gunalah. Cuma uh, cikgu, saya nak buat aduan cikgu. Tadi okay. Najwa tak baca soalan cikgu. Potong setengah markah. Haa, uh, itulah selalu <laughs> dia tak baca soalan. <laughs> Okey, okay. baik. Okey, okay. Uh, dalam presa nanti. Yeah. Okey. Anda kena baca soalan banyak kali. Dan uh -huh. saya cadangkan kat pelajar-pelajar saya. Yeah. Tolong, uh, apa tu, gariskan apa dia punya kehendak soalan. Mm -hmm. Baca soalan banyak kali pun tak ada masalah tapi Baik. jangan buang masalah yeah. dalam SPM nanti. Mhm. Mm Okey, terus eh Insinerator ya, ni alat yang direka untuk bakar sisa pepejal pada suhu yang tinggi. Mm -hmm. Okey, menghasilkan abu yang rendah dan mengurangkan kawasan tapak pelupusan tu insinerator. Mm -hmm. Pengomposan ni ah ha, hos pun boleh buat kat rumah pengomposan. Okey cikgu. Okey, proses penguraian di mana sisa pepejal organik diurai oleh mikroorganisma. Okey. Murid-murid, yeah. kat sini? Mm -hmm. Okey, tengok eh. Ah uh, pengomposan ni murid-murid sendiri boleh buat di rumah. Ya, yeah, cikgu. Okey. Dan ada soalan dalam asas kelestarian kerja khusus, pelajar-pelajar uh, di uh, apa tu soalan agak pelajar membuat pengomposan. Mm -hmm. Jadi mereka ada kemahiran. Baik. Dalam Jadi, asas kelestarian. Setakat, bukan tak tahu tapi juga praktikalnya tahu juga. Ya, yeah. okey. Hmm, Okey, ni kompos. Eh. Kompos tu maksudnya baja organik yang telah dikita semula jadi baja. Itu mm -hmm. yang kita tak nak guna kompos. Baik. Okey, kita mm -hmm. tengok soalan bahagian B. Okey, bahagian B ni soalan dia. Okey. Dia ada empat soalan bahagian B dalam ya. asas kelestarian. tarian. Mm -hmm. Soalan bahagian B. Soalan satu dan dua biasanya 10 markah. Soalan tiga, empat biasanya um, 15 markah. Oh, Okey. Kita tengok kat sini. Eh. Raja Baik. satu. Okey murid-murid Tengok kat sini Raja 1 Menunjukkan sebuah cadangan Kawasan Bandar baru Yang akan dibina Ada sebuah bandar nak dibina mm -hmm. Kenal pasti Kategori sisa peperjaya Terhasil di kawasan berikut Baik Okey Bangunan kerajaan Kawasan perumahan tu membawa kepada Dua markah mm -hmm. B Terangkan dua kesan Yang akan berlaku Di bandar itu Jika sisa peperjaya Tidak boleh diuruskan Secara sistematik Bagi, bagi setiap elemen berikut Baik Kita kaitkan dengan elemen alam sekitar sosial ekonomi. Mhm. Mm Okey. Dan dia ada satu lagi sebab dia belum cukup lagi markah 15 markah. Baik. Okey, sebelum tu kita tengok Okey. C, dia ada C eh. Raja Dua menunjukkan longgokan sayur yang dibuang di pasar awam di bandar itu. Okey, dia Baik. dah di kalau ada pasar dia buang sayur tu. Mhm. Mm Okey, nyatakan teknologi yang sesuai untuk merawat sisa pepejal itu. Baik. Okey, Kita tengok balik nombor 1 tu A tu Apa jawapan dia Syami Baik silakan Syami um, Bangunan kerajaan Adalah sisa pepejal institusi mm -hmm. Kawasan perumahan adalah sisa pepejal isi rumah Okey, tengok kat situ eh, jawapan dia mm -hmm. Adakah betul ataupun ah. salah cikgu? Okey, bangunan kerajaan Uh, adalah sisa pepejal institusi. institusi Okey, okay, contoh mm -hmm. uh, pepejal institusi apa dia? Yang ada. Contohnya dekat sekolah. Mm -hmm. Apa yang dikeluarkan Amira? Sampah-sampah biasa buang dekat sekolah. Ah. Sisa pepejal. Ada Kerasan, kertas. sampah. Apa? kertas kertas. Okey. Bon. Next. Okey dapat satu markah. Kawasan perumahan biasanya sisa pepejal Isi rumah, isi rumah lah. Isi ha, rumah. Kita panggil kalau dah perumahan, isi, isi rumah. Baik. Okey, kita tengok pula yang last. Uh -huh. Tapi tak habis lagi yang uh -huh. akhir ni. Kita tengok lagi ada soalan bahagian B kan? Baik. Terangkan dua kesan yang akan berlaku di bandar itu jika sisa peperjaan tidak diuruskan secara sistematik bagi setiap elemen berikut. Baik. Okey, kita tengok dia bagi dua belah markah. Banyaknya markah tu. Uh -huh. Betul? Okey, cara nak bagikan markah, kita tengok dia ada tiga Ya. Maknanya setiap satu, dua, tiga tu maknanya alam sekitar akan bawa empat markah. Sosial empat markah. Ekonomi empat markah. Okey, yang ni saya akan saya akan bagi jawapan, okay, dia, jawapan itu. dia. Okay. Dia tengok kat sini cara dia jawab. Baik. Okey, tengok eh murid-murid. Alam sekitar. Mm -hmm. Okey. Macam mana dapat empat markah? Tapi dia nak dua sahaja alasan dia kan? Ya. Okey. Contohnya, pencemaran sungai akan berlaku dan menyebabkan ekosistem hidupan terjejas di kawasan ekopelancongan. Pelancongan. Okey. Nampak macam satu ayat, dapat satu je kan? Ya. Tapi tidak. Okey, hmm. kita tengok kat sini eh. Alam sekitar. Okey, pencemaran sungai akan berlaku dan menyebabkan ekosistem. Tu akan dapat satu. Satu markah. Markah Baik. sebab dia apa yang terjadi kat situ kan? Mm -hmm. Okey. Hidupan terjejas... Di kawasan ekor pelancongan. pelancongan. Okey. Sebab alasan dia. Sebab yeah. alasan. Baik. Maknanya dia dapat dua markah kat sini. Yeah. Mm -hmm. Okey. Alam sekitar satu lagi. Pencemaran bau daripada air, laut res air larut resap... Akan berlaku... Okey. Jika sistem kutipan sisa... pepejal tidak mengikut jadual. Baik. Maknanya mm -hmm. kat sini... Pencemaran bau daripada air larut tadi... Okey dapat satu markah. Yeah. Kemudian jika sistem kutipan sisa pepejal tidak mengikut mm -hmm. jadual. Baik. Okey. Kat sini kalau awak tak ambil air tu akan keluar. Ya. Yeah. Dicakap awak kena ada awak kena alasan dia dan sebab boleh jadi apa kat situ. Mm -hmm. Dia kena tu yang dia boleh dapat Empat markah untuk alam sekitar. Baik. Okey kita akan dapat markah kat situ. Mm -hmm. Okey next kita tengok kepada sosial. Baik. Okey. Wabak penyakit menyerang kesihatan masyarakat. Yeah. Okey, menyebabkan rutin seharian terganggu dan terjejas. Mm -hmm. Dapat tak murid-murid? Dapat cikgu. Okey. Kat sini awak akan dapat dua markah. Dua markah. Dan kemudian masyarakat tidak selesa akan menjalankan kerja rutin harian kerana sisa pepejal semakin memenuhi kawasan persekitaran dah jadi dua markah. Baik. Okey, maknanya dia akan dapat dekat sosial empat markah. Mm -hmm. Dan ekonomi Kos pengur pengurusan sisa pepejai akan terus meningkat akibat daripada sistem pengurusan sisa pepejai yang tidak teratur. teratur. Mm -hmm. Yang itu awak akan dapat dua markah Baik. dan next peluang pekerjaan semakin berkurang kerana tiada pelabur yang akan datang ke kawasan tersebut akibat kawasan yang tidak selesa. Awak, di situ awak akan dapat dua markah juga dan ekonomi awak dapat markah, mm -hmm. empat markah jadi so, uh, alam sekitar empat, sosial empat markah ekonomi 4, 4 markah, markah dan bawa 12 markah. 12. Yes. Okey, kita mm -hmm. tengok soalan last kali tadi. Ya, soalan okay, terakhir. Okey, tu yang saya tadi adalah pengomposan. Ah, itu. Ah, dia. saya ulang lagi kalau jawab kompos tu lain. Sa Salah. Baik. Okey? Dan satu lagi tip untuk asas kelestarian, bahagian B anda tidak perlu buat bentuk karangan. Mm -hmm. Just point form isi. Yang penting isi, cuba baca betul-betul. Awak kena baca betul-betul soalan sebab Baik. ramai yang terpesong kerana silap baca soalan. Mm -hmm. Baik, itu dia okay. itu antara bagaimana nak menjawab ataupun contoh-contoh jawapan untuk asas kelestarian uh, bagi tingkatan 5 yang telah cikgu kongsikan kepada kita. Mungkin sedikit rumusan ringkas cikgu. Ah ha, silakan. Okey. Daripada apa yang kita pelajari tadi, mm -hmm. okey, murid-murid, kita dah tengok uh, cara kita nak uruskan sisa pepejal macam mana, kemudian kita tengok Uh, sisa pepejal macam mana daripada daripada dia awak pengurusan sisa pepejal daripada rumah yeah. sehinggalah sisa pepejal tu diproses. Baik. Maknanya kat sini kita belajar dalam ilmu asas kelestarian ni adalah ilmu kehidupan awak seharian. Mm -hmm. Ilmu yang awak amalkan yang memang dulu awak tak tahu sisa pepejal tu pergi ke mana. Mm -hmm. Macam mana proses-proses sisa pepejal dalam asas kelestarian kita nak terapkan Awak tahu sisa peperja dan awak sayang kepada alam sekitar awak. Itu dia. Awak mm -hmm. tidak merosakkan alam Baik. sekitar. Baik, itu dia. Kita nak ucap ucapkan terima kasih kepada Cikgu Nur Ashrani, Nur Ashrani Hadis Syamsuddin. Cikgu, last tadi cikgu. Saya rasa cikgu marah saya pula tadi cikgu. <laughs> Ini okay, biasa daripada... suara tim kat sekolah. <laughs> Gugah cikgu. Baik, daripada SMK Pucung Perdana, Pucung Selangor. Dan juga juru bahasa isyarat kita, Cikgu Siti Zubaidah Ahmad. Daripada Sekolah Pendidikan Khas Kuantan Indramah Kota 2, Kuantan Pahang. Dan keempat rakan saya daripada SMK Pucung Perdana. Kita ada Amira Maisarah, Najwa, Wan Syahid dan juga Syami. Terima kasih kerana bersama dengan kami. Dan juga anda yang setia berada di rumah menonton Didik TV KPM. Sampai berjumpa lagi di lain masa, di lain ketika. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.